semua guru dan stay at home, pergi at home dan stay ke rumah. Jaga kesihatan sebab teacher, you are important to us because without you, we are teacher. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Ramadan. Saya Aina Najiha, wakil badan SPM tahun 2014, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik, terutamanya guru-guru di SPPI Sabah Pernam. Dengan ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih jazakumullah khairal jazak kerana telah mengajar dan mendidik kami sehingga kami menjadi insan yang berguna pada hari ini. Tetapi kami masih memerlukan doa dan restu daripada guru-guru agar kami terus menjadi insan yang bermanfaat kepada masyarakat. Berguru demi ilmu, membina generasi baharu. Wakil Bash Ashabul Ta'ah Korok 171 ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik SPPI Sabah Pernam. Cikgu, terima kasih kerana telah melimpahkan kami segala ilmu yang cikgu ada. Tanpa cikgu, kami tidak akan meninggal ABC 173. Terima kasih. Di samping ini, kami ingin memohon maaf sekiranya kami telah membuatkan cikgu terasa terhadap kami. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada cikgu-cikgu dan selamat Hari Raya yang akan datang. Maka tepatlah dengan tema Hari Guru tahun ini, berguru dengan ilmu, bina generasi baru. Sekian daripada saya, cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku Ketua Excel Dekatan TQ Fitiatul Islam ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang tersebut. Jasa cikgu-cikgu takkan kami lupa dan sentiasa akan kami kenal. Dan saya berharap kepada cikgu-cikgu teruslah menjadi pelita kepada anak murid untuk masa hadapan mereka. Okey, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Aiman bin Azmi mewakili badan SPPI Sabah Pernam ingin mengucapkan selamat Hari Guru serta Hari Pekerja kepada semua warga pendidik serta pekerja-pekerja sekolah. Terima kasih kerana bakti yang telah anda curahkan kepada kami. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil dari Bash Usratul Najah Pekatan 5 SPPI Sabah Pernam ingin mengucapkan selamat Hari Guru dan Hari Pekerja kepada semua guru-guru dan para pekerja di SPPI Sabah Pernam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari wakil Bash Al-Majidah ingin mengucapkan selamat Hari Guru. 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 Pada semua guru-guru, semua guru intersable. Berguru demi ilmu, bina generasi berilmu. Intersable. Assalamualaikum. Saya Muhammad Syahmi. Saya Adibah binti Hari Azhar PKI Bash Al-Majidah ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru yang tersebut. Saya memohon ampun dan maaf atas segala kesilapan kami kepada guru-guru. Terima kasih kerana telah mendidik kami sehingga menjadi murid yang cemerlang dunia dan akhirat. Saya mendoakan agar guru-guru segala diberi ketabahan untuk menghadapi ujian pada masa akan datang. Segala jasa-jasa guru akan kami kenal selama-lama. Berguru demi ilmu, membina generasi baharu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami wakil daripada SMPI Bach Ashabul Akhirah ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Guru.
kepada semua guru, terutamanya cikgu-cikgu di SPPI Sabak Bernam yang telah banyak berkorban supaya anak-anak muridnya mencapai kecemerlangan serta kegemilangan. Terima kasih cikgu. Terima kasih madam. Thank you teacher. Kamsahamnida. Arigato sensei. Berguru demi ilmu, bina generasi baru. Guru demi ilmu, bina generasi baru. Berguru demi ilmu, bina generasi baru. Berguru demi ilmu, membina generasi baru. Dear teachers, thank you for discovering our talents and potential. Without you, we are not who we are now. We are forever grateful for everything you have done for us. Ribuan ucapan terima kasih pun takkan mampu menandingi pengorbanan cikgu-cikgu. Walaupun kita jauh, cikgu-cikgu tetap di hati kami. Selamat Hari Guru! Jiao shi jie kuai le. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nur Amirah, SPM 2012. Saya Zosni, SPM 2016. Saya Hafizi, SPM 2021. Kami mengucapkan Selamat Hari Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farhani Zaroni, pelajar SPM tahun 2014. Ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua guru SPP dan juga Sabak Bernam yang telah mengajar saya selama saya belajar di Sintesebel. Terima kasih cikgu.